Peraturan Mesyuarat 43 dan 44-2. 43 menyebut bahawa keputusan pengerusi adalah muktamad dan keputusannya berkenaan dengan apa-apa perkara peraturan mesyuarat tidak boleh diminta dipertimbangkan semula dan tidak boleh diulang kaji oleh majlis mesyuarat kecuali dengan dikeluarkan usul bersendiri kerana itu. Ya. Dan perkara 44-2, pengerusi hendaklah memerintah mana-mana ahli dan yang berkelakuan tidak senonoh atau melakukan perbuatan yang menghina majlis mesyuarat atau terus tidak mengendahkan kuasa pengerusi keluar dari majlis mesyuarat bagi tempoh tidak melebihi 10 hari dan ahli tersebut hendaklah dengan setermeta keluar daripada majlis mesyuarat. Datuk Yang Ketua, pada 7 hari bulan Mac, Datuk Yang Ketua telah pun memberikan keputusan ke atas usul yang saya telah pun bawa di bawah 36-12 kepada Yang Berhormat Pekan, di mana Yang Berhormat Tan Sri Yang Ketua menyebut bahawa beliau dapat memberikan penjelasan mengenai kenyataan-kenyataan Yang Berhormat Pekan dan menyertakan bukti dan dokumen yang menyokong penjelasan tersebut selewat-lewatnya pada hari Rabu 9 hari bulan Mac 2022. Tapi semalam bila kita baca berita surat khabar ataupun media, Yang Berhormat Pekan telah pun mengengkar untuk mematuhi arahan daripada Tan Sri Yang Ketua dan menyebut bahawa beliau hanya akan menjawab kepada Tan Sri Speaker selepas pilihan raya di Johor. Ini dengan jelas telah pun menghina Tan Sri Yang Ketua dan juga menghina pendirian di dalam dewan ini dan tindakan yang sepatutnya mesti diambil ke atas Yang Berhormat Pekan. Beliau bukan merupakan seorang calon yang bertanding di Johor. Dia hanya merupakan seorang penyokong kempen. Dan apa-apa perkara yang berlaku dalam dewan ini sepatutnya adalah supreme, iaitu yang paling penting sekali dan segala yang beliau tengah lakukan perlu diletakkan dan beliau perlu pulang ke majlis ini untuk menjawab kepada Tan Sri Yang Ketua. Dan saya rasa Tan Sri Yang Ketua pun telah pun memberikan kelonggaran kepada beliau bahawa beliau boleh menjawab secara bertulis, tak perlu datang dewan untuk menjawab secara langsung. Dan beliau juga tidak dapat mematuhi kelonggaran tersebut. So kita harap Tan Sri Yang Ketua buat keputusan mengantung Yang Berhormat Pekan ini sehingga beliau dapat memberikan jawapan bila-bila masa yang beliau mahu. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Damansara. Sebenarnya pertamanya amalan meminta penjelasan secara bertulis itu adalah amalan saya. Ya, bukan terdapat apa-apa di dalam peraturan mesyuarat. Saya membuat amalan tersebut kerana apabila terdapat usul untuk merujuk seseorang ahli parlimen itu ke jawatankuasa hak dan kebebasan, maka itu satu perkara yang amat serius. Jadi sebelum saya benarkan usul itu, dan usul tersebut selalunya melibatkan perkara-perkara mengenai fakta, ya, ataupun perbahasan mengenai fakta. Usul yang Berhormat Damansara berikan kepada saya pun melibatkan fakta. Empat fakta telah dibangkitkan, terutamanya sama ada yang nombor satunya, yang artinya yang paling saya rasalah yang paling penting ialah sama ada kerajaan menggunakan wang kerajaan untuk membayar hutang prinsipal 1MDB. Ya, sebab yang dikatakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Pekan ialah prinsipal. Ya, jadi saya perlu melihat penjelasan mengenai perkara itu sebelum saya boleh membuat keputusan untuk membenarkan atau menolak usul Yang Berhormat. Jadi amalan saya memang dari hari yang pertama saya menjadi Yang Dipertua ialah untuk meminta penjelasan dahulu, baru saya putuskan sama ada untuk benar atau tak benarkan usul tersebut. Dalam perkara ini saya memohon penjelasan daripada dua orang. Pertamanya daripada Yang Berhormat Pekan kerana beliau merupakan subjek matter Yang Berhormat Damansara. Saya juga meminta penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri Kewangan kerana Yang Berhormat Menteri Kewangan semasa menjawab soalan tambahan daripada Yang Berhormat Bagan
keesokan harinya saya rasa, telah mengatakan kerajaan membayar hutang 1MDB. Jadi kenyataan ini bercanggahlah dengan Yang Berhormat Pekan. Jadi saya memerlukan penjelasan daripada kedua-dua Yang Berhormat tersebut sebelum saya boleh memutuskan usul Yang Berhormat masalah. Sekejap ya. Oleh itu, saya telah menulis surat kepada kedua-dua Yang Berhormat dan saya meminta penjelasan selewat-lewatnya hari ini, hari Rabu. Ya. Okey. Kedua, sebenarnya semalam selepas saya mempengerusi mesyuarat tu, saya menerima surat daripada Yang Berhormat Pekan meminta pelanjutan masa sehingga hari Rabu minggu depan untuk memberi penjelasan. Saya benarkan permohonan tersebut sehingga Sabtu pagi, sehingga Selasa pagi minggu depan. Jadi tidak timbullah persoalan sama ada Yang Berhormat Pekan mengingkari permohonan, mengingkari arahan saya, sebab saya yang memberi masa kepada Yang Berhormat Pekan sehingga Sabtu, sehingga Selasa minggu hadapan. Itu sebenarnya yang terjadi. Datuk Ketua, ya. Saya di sini menghormati dan bersetuju dengan amalan yang telah pun diambil ya. Oleh Tan Sri Speaker supaya penjelasan diberikan ya. Secara bertulis ke dalam Dewan ke ya. Sebelum keputusan dibuat. Itu ya. Tidak dipertikaikan. Ya. Itu adalah amalan yang betul. Ya. Tapi keputusan untuk memberikan masa adalah keputusan Tan Sri mengenai usul saya. Itu keputusan yang telah pun dibuat, jawab dalam 2 hari. Saya. Dan kita faham kalau beliau masuk hospital, tak dapat jawab. Ya. Ataupun ada dia mungkin seorang calon di Johor, tak dapat jawab. Kita setuju. Tapi ya. Alasan yang diberikan secara terbuka dalam media sosial, dalam media adalah, oh, saya berkempen di Johor, tak ada masa nak jawab speaker di parlimen. Ya. Ini satu perkara yang menghina parlimen, menghina Tan Sri Speaker. Itu, itu merupakan... Tan Sri Ketua, I think that is below the belt. Yeah. It's not below the belt. What the reply from Tan Sri, Yang Berhormat Pekan tu below the belt. Yeah. Masa, tak menghormati masa Yang Berhormat Pekan bahas Damansara ada dalam Dewan. No. Masa bahas Dewan. Were you there? Were you here then masa Pekan bahas? No, Pekan bahas you ada dalam Dewan. No, saya nak tanya, Damansara ada dalam Dewan tak masa Pekan bahas? Tapi cara you olah as if you were inside the Dewan masa bahas. Saya ada. Okay. Saya ada. Tanya tu. Apa? Sabar semua. Sebenarnya itu keputusan saya lah. Saya yang membenarkan pelanjutan masa tu. So itu Tan Sri Yang Dipertua. As if Damansara were inside the Dewan. Tan Sri Speaker, saya hadir. Saya mendengar. Ya. Baling, saya ada dalam Dewan. Saya ada. Saya mendengar. Saya tanya Damansara. Damansara yang sedang membahas sekarang. Saya tak tanya orang lain. Jadi Damansara. Okey. Alright. Yang Berhormat semua, persoalannya, pokok persoalannya sekarang pagi ini yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Damansara ialah sama ada Yang Berhormat Pekan telah mengingkari arahan saya. Saya telah memberi penerangan, beliau sebenarnya tidak mengingkari kerana saya lah yang memberikan. Okey, selesai. Kita tunggu next week. Fair. Sehingga Selasa 10 pagi kepada beliau. Ya. Yeah? Jadi itulah keputusan saya. Nak bahas pasal banjir ni Tan Sri Yang Dipertua, I think we don't have to prolong this one. Next week I gabu fair. Thank you sir. Yeah. Let me put my sentiments on record. Faham. Saya rasa kebenaran untuk memberikan ruang masa atas alasan beliau berkempen di Johor adalah tidak betul dan sepatutnya ia tidak dibenarkan sebab alasan tersebut secara jelas menghina Dewan ini, menghina Tan Sri Speaker dan ia menjadi satu example ataupun contoh presiden untuk masa depan bila-bila masa sesiapa yang tak nak ikut arahan daripada Tan Sri Speaker berikan alasan yang tidak munasabah. Terima kasih. Zee Yang Dipertua, saya tak lawan minit. Apa? Saya perlu Nyaman. Sikit. Saya ingin nyatakan on record juga sekiranya mana-mana ahli dalam Dewan ini
bila nak bahas, nak bercakap sesuatu sedalam-dalamnya konten dia, wajib patut berada mendengar ucapan bahas seseorang itu. Cara Damansara olah semata-mata macam beliau berada mendengar. Ini ambil daripada handset, nak jadi hero dalam dewan ini. Apa ini adalah mana? Untuk mempolitikkan. Nak mempolitikkan sebab mereka tahu pilihan raya di Johor sedang berlaku. Ini semua nak cari poin untuk saya. Okey, Baling. Saya ambil perhatian. Damansara bercakap, saya tak ganggu. Saya nak habis sikit je. Point. Jadi saya merayu. Saya merayu kepada semua pihak. Kalau nak bahas boleh. You have, everyone of us ada right. Tapi masa pekan berbahas, saya nak masukkan dalam handset pada hari ini, nak absahkan, Damansara was never in the hall. Dia tidak ada dalam Dewan Yang Mulia ini. Kalaulah Julutong nak bangunkan oleh mak, saya tak kisah sebab dia ada. Tapi dia tak ada, jadi jangan nak jadi hero dalam Dewan ini. Thank you. Terima kasih Yang Amat Damansara. Terima kasih. Saya ambil perhatian dan direkodkan bantahan Yang Berhormat Damansara. Di masa hadapan sudah tentu saya akan menggunakannya sebagai guidance saya lah dalam membuat keputusan. Tasri Speaker, Tasri Speaker yang saya hormati. Sedikit saja. Cuma persoalan saya adalah ketika itu Yang Berhormat Baling pun tidak hadir. Dan kedua, semasa berkempen di Johor Bahru, ketika ditemubual oleh wartawan, beliau memberi penjelasan-penjelasan mengenai isu yang sama. Jadi saya risau. Saya ingin tanya, kalau beliau boleh memberi penjelasan di luar kepada pihak para wartawan mengenai isu 1MDB yang dibahaskan, kenapa tidak hadir di Dewan Yang Mulia ini? Itu persoalannya. Terima kasih. Sebenarnya pada waktu itu saya pun tak ada. Mengenai penjelasannya di luar, kita bukan di bawah kawalan saya lah. Boleh kita teruskan dengan Tansi Speaker. Isu yang dibangkit oleh Baling itu tidak relevan. Yang ditanya tadi, adakah munasabah? Tansi Speaker beri alasan kegiatan politik di luar boleh mengatasi keutamaan di parlimen. Ini walaupun Speaker kata ini boleh dipikir sebagai presiden, saya nak beri pandangan bahawa penjelasan Speaker itu bagi saya agak tidak munasabah, tidak selari dengan kedudukan parlimen. Maknanya esok siapa pun boleh, saya ada mesyuarat cabang keadilan Port Dickson. Boleh Tansi Speaker terima alasan itu. Kemudian ada pilihan raya. Tapi maknanya alasan remeh politik itu boleh dianggap sangat genting sehingga keputusan itu mengatasi keutamaan parlimen yang telah ditetapkan sendiri oleh Speaker. Terima kasih. Yang Amat, saya ambil perhatian dan terima kasih di atas peringatan tersebut kepada saya. Dengan izin, with the benefit of hindsight, saya tidak mengambil apa yang diperkatakan oleh Yang Berhormat di dalam pertimbangan sebelum saya membuat keputusan tersebut. Di masa hadapan, saya sudah tentu akan mengambil perkara tersebut di dalam pertimbangan. Minta maaf Yang Berhormat. Tansi Speaker, jadi, berkenaan dengan kehadiran ahli parlimen. Maaf. Kebenaran untuk bangkit isu walaupun tidak hadir ini tidak maaf, sepatutnya jadi panduan juga, sebab kalau ini yang jadi panduan, semua tengok menteri-menteri yang tidak hadir, bagaimana mereka boleh jawab soalan yang dibangkitkan oleh ahli parlimen. Okey, Ahmad.